Bener? Orang boleh? Barang hok pelanggan tak boleh dah. Tak boleh dah boleh. Customer pelanggan kita tinggal barang. Kita tanya dia nak tak lagi tak boleh dah. Dok tanya. Mumpakai jual dulu. Mun jual dulu ke tanya dulu? Jual dulu ke tanya dulu? Dengar baik-baik. Kalau barang orang yang boleh diguna pada adat, tak boleh ambil. Ni banyak berlaku pemain motor, pemain kereta, tukang jahit. Dia jahit baju orang. Puang hari kain 4 meter. Okay. Puang tu cek. Tinggi 4 kaki 7. Cek aluh. Ha, berat 42 kilo. Gunanya 3 meter. Betul tak? Lebih 1 meter. Lebih 1 meter ni boleh tak nak buat benda lain? Tu budak-budak, baju budak-budak boleh tak? Boleh tak? Haram ambil. Amal tukang jahit buat senyap. Tak pulang balik. Berdosa. Wajib tukang jahit masih orang mari ambil baju buh kain lebih tu dalam tu. Yang dimaafkan ialah reja-reja aluh yang pada adat orang tak ambil. Hukumnya boleh kita pakai. Faham lagi? Amal awak senyap lebih 1.5 meter, lebih 0.75 meter, faham? Awak senyap. Cukup selendar. Okey, selendar 100 riyal. 4 liter. Kereta tu 3 liter je. Faham tak ke? Dia pun bubur 3 liter. Lebih berapa? Lebih liter. Wajib pulang balik ke tuang. Pasal tuang tu yang bayar. Kalau dia beli duit dia lain. Faham? Okey? Ni tuang dia yang bayar. Jadi milik tuang dia selendar lebih. Kena pulang balik. Ni lebih liter itu. Faham? Ha. Dok dia ambil. Bola tong so. Kayaknya pakai dia lebih orang tu. Buat isi orang. 100-100 blok. Makan haram tukang baru ni. Tak apa suruh dok mengaji. Faham tak ni? Betul tak? Ha, kena kabur tu. Ha. Faham? Kabur ni lebih seliter gitu. Eh, ambil lah. Buat semok buah rumah. Ambil rumah. Faham? Ha, tu halal. Faham tak ni? Ha. Kena jaga baik. Nah, jangan jual lagu tu. Nah? Ha. Barang orang.